bagi laluan Jadi uh, saya teruskan uh, perbahasan pada petang ini Dengan menjemput penyokong Yang boleh disebut, uh, dijemput yang berhormat Pasir Mas uh, Beliau memohon untuk berucap selama satu jam Kena diikuti oleh Paul Dickson Sila yang berhormat Pasir Mas Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Datuk yang dipertua, saya mulakan ucapan ini dengan firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu allazina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastaqlifannahum fil ardi kama istaqlafal ladzina min qablihim. Sadaqallahu al'azim. Petikan ayat surah An-Nur ayat 55. Ya bermaksud Allah telah berjanji kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh bahawa ia sungguh-sungguh akan menjadikan mereka berkuasa di muka bumi sebagaimana ia telah menjadikan orang-orang sebelum mereka berkuasa Datuk Yang Pertua saya mewakili pihak kerajaan membawa usul untuk menyokong usul yang telah dicadangkan oleh Yang Berhormat Pontian sebentar tadi menjunjung kasih kepada kebawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Pertua Agung di atas titah ucapan yang telah disampaikan pada 18 Mei 2020. Alhamdulillah, ucapan Sri Paduka Baginda telah menjelaskan sedikit sebanyak kronologi kemelut yang dialami oleh kita semua dalam tempoh seminggu yang mendebarkan, iaitu dalam tempoh peralihan kerajaan pada hujung bulan Februari 2020 dan ditamatkan dengan Yang Berhormat Perdana Menteri mengangkat sumpah pada 1 Mac 2020. Ia merupakan suatu tragedi politik yang sangat kelam di dalam sejarah politik negara yang tidak pernah kita hadapi sebelum daripada ini. Tetapi Alhamdulillah dengan kebijaksanaan Seri Paduka Baginda dari Pertua Agong kemelut politik ini akhirnya dapat diselesaikan dan kronologinya dinyatakan secara jelas dan terang oleh Seri Paduka Baginda di dalam titah ucapan Baginda yang disampaikan di dalam Dewan Yang Mulia ini. Saya juga ingin merakamkan tahniah kepada Perdana Menteri dan seluruh barisan kabinet di atas kejayaan membentuk kerajaan yang stabil yang dapat kita lihat ketika mana pengundian dilaksanakan kemarin suatu lambang simbolik betapa kerajaan ini telah dibentuk dengan suara majoriti dan sesungguhnya walaupun majoriti itu adalah merupakan majoriti yang tipis ia tetap merupakan satu majoriti yang memberikan ruang yang selesa untuk kerajaan terus mentadbir Kerajaan negeri Kelantan saya ambil contoh. Di dalam sejarah pada tahun 2004 sehingga tahun 2008 pernah mentadbir dengan majoriti yang begitu tipis iaitu di pihak kerajaan 23 kerusi dan di pihak pembangkang pada masa itu 22 kerusi. Bahkan salah satu kerusi itu dimenangi dengan hanya dua undi, majoriti dua undi sahaja. Walaupun majoriti yang tipis tetapi kerajaan negeri Kelantan telah berjaya ditadbir sehingga berakhirnya penggal dan pilihan raya umum diadakan pada tahun 2008. Ini membuktikan bahawa majoriti yang tipis adalah merupakan tetap merupakan satu majoriti. Walaupun dalam permainan bola sepak gol dijaringkan dengan hanya tendangan penalti ataupun terkena jaringan sendiri tetapi ia tetap merupakan satu jaringan dan ia tetap memberikan buah kemenangan. Namun demikian saya juga ingin mengingatkan pihak kerajaan supaya tidak selesa dengan majoriti yang tipis ini majoriti yang tipis ini memberikan satu isyarat kepada kerajaan supaya bekerja bersungguh-sungguh demi untuk kebaikan rakyat ia bukan suatu ruang yang selesa untuk kita berpoya poyo dengan amanah kerana sebagaimana yang telah diberitahu oleh yang berhormat pontian sebentar tadi bahawa kekuasaan ini adalah milik Allah dan ia boleh ditarik pada bila-bila masa sahaja yang berada di atas jangan selesa berada di puncak gunung yang tinggi kerana jangan kita berada di puncak yang tinggi kita melihatnya di bawah itu kecil sesungguhnya yang di bawah itu juga melihat kita di atas juga kecil justeru oleh demikian jangan kekuasaan yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini melenakan kita daripada tanggungjawab kita yang sebenar kerana sesungguhnya berkuasa ialah Allah Subhanahu wa taala dan kita yakin bahawa ini ialah merupakan suatu takdir yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghidangkan kepada rakyat dua pilihan iaitu pakatan harapan mentadbir kerajaan selama separuh penggal dan perikatan nasional mentadbir kerajaan selama separuh penggal yang kedua mungkin lalu rakyat diberikan pilihan yang terbaik di antara kedua-dua pihak ini siapakah yang akan diberikan pilihan oleh rakyat dalam PRU ke-15 yang akan datang minta uh, izin sila johobang uh, terima kasih kepada sahabat saya selaku ahli parlimen yang muda Aa, saya menyambut baiklah dengan semangat semangat yang diutarakan sebentar tadi. Cuma saya nak mohon panduan daripada ahli aa, yang berhormat. Apabila ada desakan daripada Kerajaan Perikatan Nasional sendiri supaya diadakan pilihan raya mengejut dalam keadaan dikatakan mandat itu telah diberikan oleh Allah dan sebagainya, bagaimana sebagai ahli parlimen yang muda ini kita nak melangkawi permainan percaturan politik beberapa individu termasuk Menteri Kanan yang sekarang ini mendesak supaya dibubarkan parlimen. Jadi kalau boleh minta pandangan ataupun uh, panduan daripada yang berhormat supaya kita yang muda ini tidak terheret dengan permainan politik sebegini. Sekian. Terima kasih Johor Baru. Sila. Terima kasih kepada Johor Baru. Pada saya kita melihat kepada keperluan untuk mengadakan pilihan raya itu terpulang kepada kebijaksanaan yang berhormat Perdana Menteri. Kita yakin bahawa pada masa sekarang bukannya masa yang terbaik untuk mengadakan pilihan raya kerana wabak COVID-19 dan rakyat hanya melihat kepada apa yang boleh mengisi perut mereka tetapi demi untuk menjamin kestabilan di dalam kerajaan maka terpulang kepada Muhammad Perdana Menteri di atas kebijaksanaan beliau dan juga kerajaannya untuk memikirkan apa yang terbaik untuk rakyat kita bukan parti komponen di dalam kerajaan yang yang sentiasa mendesak bila Perdana Menteri nak letak jawatan atau bilakah kuasa nak diberikan kepada orang lain Desakan-desakan seperti ini boleh menyebabkan ketidakstabilan di dalam politik. Oleh demikian, dalam hal ini saya ingin menyuruh kepada sahabat-sahabat rakan-rakan di dalam Pakatan Harapan. Kita berikan sokongan kepada kerajaan yang ada ini sehingga ke akhir penggal. Mereka mentadbir dengan selesa. Supaya dengan demikian, rakyat dapat melihat siapakah yang lebih baik untuk diberikan pilihan untuk mentadbir negara selepas PRU15 yang akan datang. Terima kasih kepada Johor Bahru. Saya juga terima kasih dan tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Speaker yang telah dilantik sebagai yang dipertua Dewan Rakyat di atas pilihan daripada Yang Berhormat Perdana Menteri dari sokong oleh 111 ahli di dalam Dewan Rakyat ini tahniah dan terima kasih. Saya berpindah kepada isi yang berikutnya. Datuk Yang Dipertua, perkembangan ekonomi pada tahun 2020 ini telah berubah dengan mendadak. Pada awalnya tahun ini diunjurkan sebagai tahun pemulihan yang sederhana. Namun kestabilan yang dijangka dalam ekonomi global telah terganggu akibat meletusnya secara tiba-tiba wabak COVID-19 yang seterusnya menjadi krisis kesihatan global. Meskipun kes-kes jangkitan telah reda di beberapa buah negara, pandemik ini semakin meruncing dan terus tersebar dalam beberapa negara yang lain seperti Amerika dan Brazil. Pihak berkuasa negara di seluruh dunia telah mengambil langkah-langkah yang belum pernah diambil untuk membentuk, membendung pandemik ini termasuklah sekatan perjalanan masuk dan keluar negara larangan terhadap perhimpunan sosial secara besar-besaran perhentian operasi perkhidmatan kurang penting penguatkuasaan penutupan penyagaan dan yang paling bersifat mengekang perintah kuarantin menyeluruh terhadap semua segmen penduduk walaupun langkah-langkah penjalankan sosial ini adalah penting untuk menjamin kesihatan awam ia telah mencetuskan kejutan bekalan dan permintaan secara mendadak Penunjuk petunjuk ekonomi menandakan bahawa Kadar aktiviti ekonomi di banyak negara sedang menguncup dengan ketara. Sementara prospek ekonomi maju dan ekonomi sedang pesat membangun semakin merosot. Keadaan ini seterusnya menyebabkan pergolakan yang ketara dalam pasaran keuangan global. Lebih-lebih lagi dalam keadaan ketidakpastian dalam pasaran minyak global. Kesan paling ketara COVID-19 terhadap ekonomi di seluruh dunia adalah perubahan harga minyak mentah dunia. Harga minyak dikeluarkan oleh macrotrends.com dengan izin menunjukkan ia didagangkan pada 19, 19 dolar 69 sen US dollar stone untuk untuk Mei. Perkara ini membimbangkan terutamanya kepada pengeluar minyak dunia. Di Malaysia, RON 97 didagangkan pada harga RM1.55 seliter se terendah pernah didagangkan di Malaysia. Jika harga ini terus menurun, ia akan memberi kesan paling mendalam terhadap syarikat minyak di negara kita. Berkemungkinan akan ada pengusaha yang bungkus atau tutup kedai lebih awal daripada sepatutnya. Sejak pandemik COVID-19 ini melanda dunia, harga minyak mentah West Texas Intermediate WTI dengan izin juga didagangkan sekitar 15 US dollar. Manakala harga brand crude iaitu yang berkualiti tinggi hanya mampu bertahan sekitar 20 US dollar. Harga terus jatuh ke paras paling rendah sehingga 10 US dollar satu tong. Ini bererti penjual mengalami kerugian dan perlu membayar kepada pembeli. Bahkan dalam satu ketika kita dapati bahawa harga menjadi negatif dalam perdagangan minyak di seluruh dunia ini. Covid-19 yang melanda dunia pada ketika ini memberikan impak yang negatif pada sektor Malaysia, ekonomi khususnya di Malaysia. Berikutan dengan penularan wabak coronavirus ini, kerajaan telah melaksanakan usaha pemutusan rantaian jangkitan dengan melaksanakan dasar lockdown. Usaha ini telah menunjukkan perkembangan positif dengan Malaysia diiktiraf sebagai negara yang berjaya, mengawal penolakan wabak ini. Walau bagaimanapun, terdapat impak yang negatif pelaksanaan dasar ini kepada sektor ekonomi, terutama kepada pasaran buruh. Faktor ekonomi yang pengaruhi adalah pelaksanaan PKP yang perlihatkan keterbatasan pergerakan merentasi sektor ekonomi sama ada sektor awam atau swasta. Datuk yang dipertua, ahli ekonomi meramalkan dalam tempoh yang singkat ini Sekitar 2.4 juta akan mengalami kehilangan pekerjaan dalam pelbagai bentuk. Ada yang menganggur secara bermusim dan yang pastinya pengangguran tidak ketara dan pengangguran kitaran mendominasi kumpulan penganggur kesan COVID-19. PKP ini menghadkan pergerakan individu di luar rumah, tetapi juga bukan sahaja menghadkan pergerakan individu di luar rumah, bahkan juga di luar rumah dengan penutupan sementara beberapa aktiviti peniagaan dan itu si organisasi awam dan swasta. Kesan daripada penutupan ini menjejaskan sumber pendapatan pengusaha. Oleh itu, langkah drastik yang dilakukan bagi menstabilkan kedudukan ekonomi pihak industri adalah dengan melakukan pemberhentian sementara atau pemberhentian kekal terhadap sebilangan pekerja dan ini yang sangat-sangat kita bimbangkan. Dan yang paling penting kita akan melihat bagaimana realiti ekonomi yang sangat teruk dapat dirasai selepas daripada tempoh monetarium yang ditetapkan oleh bank ini oleh bank negara ini berakhir. Kita akan melihat bermula daripada bulan Oktober di mana ansuran kereta perlu dibayar, ansuran rumah juga perlu dibayar. Maka ketika itulah kita akan melihat bagaimana situasi keuangan yang sebenar yang dirasai oleh rakyat Malaysia. Tidak mustahil pada masa itulah juga kita akan melihat penjualan aset-aset dengan harga yang jauh lebih murah daripada pasaran dan juga bagaimana berlakunya pengangguran secara besar-besaran dan kita minta supaya kerajaan dan seluruh rakyat bersedia untuk menghadapi situasi yang terburuk yang pernah dialami oleh negara yang tidak pernah dialami oleh negara sehingga ke hari ini dalam konteks Malaysia secara umumnya industri yang terkesan adalah daripada industri kecil dan sederhana SME yang melibatkan antara 80% daripada tenaga kerja sektor swasta dalam jangka masa pendek keadaan ini mengganggu permintaan agregat dan penawaran agregat barangan dan permintaan bukan sahaja industri buruh yang mengalami tekanan malah sektor minyak juga turut sama terkesan selain itu KDNK Malaysia turut sama menerima tempias kerana pandemik ini menurut Bank Dunia KDNK Malaysia diunjurkan pada 4.742% pada 2018 berbanding 4.832% pada tahun 2008 kedua-dua situasi ini menunjukkan Malaysia masih lagi berada di tingkat yang positif walaupun dunia dilanda dengan krisis ekonomi Namun lain pula kisahnya apabila wabak corona ini melanda. Pada tahun 2020 menyebabkan kadar pertumbuhan KDNK Malaysia menjadi negatif menurut Bank Negara. Walaupun menurut Bank Negara Malaysia kadar pertumbuhan negara adalah pada sekitar 43%. KDNK pada 2020 ini turun kepada 0.7% disebabkan oleh kesan usaha pembendungan penyakit ini. Datuk ini Pertua, defisit fiskal negara akan menjadi dua kali ganda. Inilah bahaya dan juga inilah dia realiti yang terpaksa kita hadapi pada hari ini Datuk Inti Pertua oleh yang demikian saya memohon supaya kerajaan dapat melihat isu ini dengan dengan pandangan yang prihatin dan bagaimana situasi yang melibatkan rakyat intermiskin B40 yang akan menjadi lebih kronik selepas daripada ini saya faham bagaimana Datuk Inti Pertua melalui Jabatan Perangkaan Malaysia Kerajaan pada 10 Julai 2019 yang lepas telah mengeluarkan laporan dapatan survei pendapatan dan perbelanjaan isu rumah dan kemudahan asas 2019 yang telah mengeluarkan statistik berkaitan pendapatan kemiskinan ketidaksamarataan perbelanjaan dan kemudahan asas bagi tahun 2019 saya ingin menyentuh dalam bahasa ini berkaitan dengan isu kemiskinan salah satu dapatan dari survei ini ialah nilai baru PJK yang telah meningkat iaitu RM2,208 di peringkat nasional kita dimaklumkan bahawa peningkatan ini berlaku kerana kerajaan telah mengkaji semula nilai PJK dengan menggunakan metodologi yang telah dikemas kini pada tahun 2019 yang mengambil kira PJK makanan dan PJK bukan makanan. Difahamkan nilai-nilai ini telah meningkat kerana mengambil kira kos barangan dan perkhidmatan yang telah meningkat dan perubahan dalam corak penggunaan barangan khususnya bagi kelompok pendapatan 20% terendah pada masa ini. Namun implikasinya kita akan melihat bagaimana angka angka mereka yang berada yang dikira sebagai rakyat termiskin akan meningkat beberapa kali ganda. Sebagai contoh, pada tahun 2016 dengan menggunakan metodologi PJK 2005, bilangan isi rumah termiskin di Malaysia ialah 24700. Tetapi dengan menggunakan metodologi 2019, bilangan Isi rumah termiskin di Malaysia 405,441 isi rumah. Ini merupakan suatu angka yang cukup membimbangkan. Saya ambil contoh di negeri-negeri sebagai contoh. Negeri kelahiran saya, Kelantan. Dengan menggunakan metod 2005, 1,508 isi rumah yang termiskin. Tetapi dengan menggunakan metod 2019, ia akan meningkat kepada 42,671 isi rumah yang termiskin angka angka ini ialah merupakan angka yang memimbangkan dan ia meningkat bukan setakat di negeri-negeri yang didiami oleh mereka yang uh, yang telah pun diketepikan dalam arus pembangunan tetapi juga mereka yang berada di bandar golongan miskin bandar seperti di Selangor sebagai contoh daripada 386 isi rumah dengan menggunakan metod tahun 2005 386 isi rumah yang termiskin. Meningkat kepada 18,957 isi rumah yang termiskin. Minta laluan Pak Simas, Terima kasih. Uh, speaker, uh, saya ingin uh, minta pandangan Pak Simas uh, untuk tindakan kerajaan. Apakah dengan kita menyesuaikan semula uh, pendapatan garis kemiskinan ini, itu bermaksud kementerian-kementerian yang berkaitan juga sepatut bertindak untuk menilai semula kelayakan untuk penerima bantuan. Kerana dalam pengalaman sebelum ini bila kita nak bagi bantuan, selalunya yang akan diminta ialah mesti ada dalam senarai ikasih. Yang mana senarai ikasih ini ukuran dia adalah berdasarkan pendapatan garis kemiskinan yang lama. Jadi menyebabkan ramai yang bila kita pergi tengok rumah dah nak roboh tapi tak boleh dibantu kerana nama tidak ada dalam senarai ikasih. Jadi apa pendapat Pak Mas tentang itu? Terima kasih kepada Kanga. Saya setuju dengan cadangan dari Kanga tadi. Dan ikasih juga merupakan satu isu yang cukup terkenal ataupun isu yang cukup masyhur di kalangan kita ahli parlimen untuk memberikan bantuan kepada rakyat. Kadang-kadang dan bukan kadang-kadang, bahkan kebanyakannya mereka yang kita dapati layak untuk menerima bantuan tetapi terpaksa diketepikan kerana tidak ada dalam dalam sistem ataupun tidak ada dalam penilaian eKasih. Saya minta supaya garis kemiskinan yang telah ditetapkan oleh kerajaan ini memberikan satu anjakan kepada seluruh kementerian yang ada untuk meletakkan membuat penilaian semula terhadap mereka yang menerima bantuan sebagaimana disebut oleh sahabat saya daripada Kanga sebentar tadi terutamanya dalam eKasih. Sistem eKasih perlu untuk dikaji semula. Sistem eKasih ini perlu untuk dibuat penilaian semula. Adakah ia merupakan merupakan penilaian yang real atau penilaian yang benar-benar menepati situasi dan keadaan yang sebenar atau hanya merupakan pilayang yang dibuat secara surface ataupun dibuat secara sepintas lalu sehingga menyebabkan mereka yang layak untuk menerima bantuan diketepikan daripada menerima bantuan. Datuk yang dipertua, peningkatan nilai PJK ini amat bermakna sebenar. Kita setuju dan ia bermakna kepada rakyat, khususnya golongan miskin kerana mereka akan masuk dalam kategori mereka yang memerlukan bantuan untuk meringankan beban hidup. Daripada laporan yang telah saya sebutkan tadi sejumlah 405,441 isi rumah atau 56% berada di bawah garis kemiskinan yang baru berbanding 24,700 isi rumah atau 0.4% pada tahun 2016 dengan ini sudah pasti senarai ikasih tadi akan meningkat dalam tempoh yang terdekat dan senarai dalam ikasih dalam masa ini ialah 181,000 isi rumah miskin dan miskin tegang. Saya ulangi, setakat ini senarai dalam ikasi ialah 181,645 berbanding 405,000 dan 445,441 isi rumah sekiranya nilai PJK ini dinaikkan. Justru kita akan melihat bagaimana ramai ataupun lebih kurang sekitar 200,000 ribu lebih lagi isi rumah yang terhindar ataupun yang tidak termasuk di dalam ikasik. Ini menunjukkan sekaligus dari satu aspek kerajaan sekarang amat prihatin dengan keluhan dan masalah rakyat khususnya mereka yang miskin. Apa yang lebih penting selepas ini? Dalam RMK ke-12, kerajaan perlu melipat gandakan usaha dan inovatif dalam bentuk program pembahasan kemiskinan yang lebih inovatif dan efektif. Selain itu dengan angka PJK yang baru, program yang bakal dibangunkan hendaklah lebih bersasar. Program-program yang dirangka perlu lebih menjurus kepada keperluan sebenar golongan sasaran mengikut lokaliti dan masyarakat setempat keperluan masyarakat miskin di Kelantan berbeza dengan keperluan masyarakat miskin di Lembah Kelang berbeza dengan keperluan masyarakat miskin di Johor Bahru bahkan sepatutnya angka ini dikeluarkan mengikut daerah bukan setakat mengikut negeri tetapi mengikut daerah saya ambil contoh sudah pasti di Kelantan masyarakat miskin di Kota Bahru sebagai contoh Berbeza keperluan mereka dengan masyarakat miskin di Gua Musa, di Jeli dan sebagainya. Penilaian selepas ini haruslah lebih tersasar dan lebih fokus kepada daerah-daerah yang ada di sebuah negeri. Bukan sekadar mengambil kira angka umum di sebuah negeri sahaja. Program-program yang dirangka perlu lebih menjurus kepada keperluan sebenar golongan sasaran mengikut lokaliti dan masyarakat setempat. Lebih banyak program bersifat bottom up perlu dirancang dan dilaksanakan khususnya di daerah-daerah yang punya insiden kemiskinan yang tinggi. Laporan HIES 2019 dengan jelas menunjukkan bahawa nilai PJK berbeza mengikut negeri kerana setiap negeri punya karakter kemiskinan yang berbeza. Sebagaimana saya sebut tadi, sebagai contoh, PJK di Pulau Pinang adalah 1989 berbanding PJK wilayah persekutuan 2633 ringgit. Tuan Ini Datuk Ini Pertua, dalam RMK ke-12 ini, saya ingin melihat program pembasmian kemiskinan yang dirancang dan dilaksanakan oleh kerajaan memberi impak yang besar kepada golongan miskin dan miskin tegak. Saya ingin melihat satu skim atau gagasan yang besar perlu dirangka secara teriti dan menyeluruh dan dilancarkan oleh kerajaan dalam usaha membasmi kemiskinan di bandar, pinggir bandar dan juga luar bandar. Saya juga ingin mencadangkan supaya kerajaan punya pengkalan data, database yang lebih stabil dan menyeluruh supaya program-program yang dilaksanakan lebih bersasar dan tidak timbul isu keciciran, exclusion errors dalam pelaksanaannya. Dalam usaha ini, saya ingin menekankan supaya para perancang program untuk turun padang dan melihat sendiri dengan mata kepala mereka permasalahan kemiskinan supaya program yang dirancang dapat menyelesaikan masalah kemiskinan di peringkat akar umbi agensi pelaksana pula perlu lebih peka dan memainkan peranan sebagai jentera kerajaan yang cekap dan berkemampuan untuk menyelesaikan permasalahan rakyat. Mereka tidak perlu bekerja hanya sekadar office hour 8 pagi hingga 4 petang. Bukan saya nak bebankan kepada penjawat-penjawat awam tidak, tetapi dengan meletakkan SOP rasmi atau meletakkan prosedur rasmi terlampau menjadi perkara yang paling utama menyebabkan rakyat terpinggir daripada mendapat bantuan yang sepatutnya. Mereka perlu lebih prihatin kepada keperluan rakyat. Dalam konteks ini, mekanisme pemantauan program perlu diperkemaskan supaya agensi pelaksana di peringkat akar umbi memberikan perkhidmatan dipantau oleh secara berkala dan sistematik. Ini akan meningkatkan ketelusan pelaksanaan program pembasmian kemiskinan dan mudah membuat penilaian impak pada penghujung rancangan. Saya yakin dengan perancangan Pelaksanaan pemantauan program, pembasmian kemiskinan yang teliti akan dapat mengubah senario kemiskinan negara ini ke arah yang lebih baik. Ya, kita mungkin tidak boleh memastikan satu angka di mana zero ataupun peringkat uh, sifar kemiskinan. Tetapi setidak-tidaknya kita melakukan yang terbaik untuk rakyat. Datuk ini Pertua, saya pindah kepada isu yang berikutnya, iaitu isu pertahanan. Yang Terima kasih Mas, boleh sikit. Sila. Terima kasih, Datuk. Uh, Datuk Tua. Yang Pertama, sebelum Yang Pertama pindah ke topik yang lain uh, dalam bab kemiskinan ini, Bahawa ini kerajaan uh, mengakui bahawa kadar kemiskinan uh, meningkat kepada 5.6% daripada 0.4% selepas Jabatan Statistik menaikkan garis pendapatan kemiskinan kepada RM2,208. Saya lihat tadi dan dengar uh, hujah daripada Yang Pertama, uh, kita ...tentunya akan mengambil sikap untuk memberikan tumpuan kepada luar bandar. Ya? Dibagikan tadi soal sumbangan kebajikan dan sebagainya. Adakah anda setuju bahawa untuk menyelesaikan masalah kemiskinan ini, terutama di kawasan luar bandar... ...ianya tidak tertakluk hanya kepada sumbangan kebajikan tetapi program yang lebih holistik untuk membantu terutamanya anak-anak muda dan sebagainya membina kerjaya mereka dibantu dari segi perniagaan kerana kita tengok pemandu luar bandar dan juga wanita ini mereka mendapat peruntukan yang besar setiap kali setiap kali belanjawan negara dan sudah pastilah uh, mesti ada value for money setiap sen itu dipastikan dapat dibelanja dengan efektif agar ada program yang berkesan dan tidak hanya semata-mata memberikan bantuan kebajikan. yang Berhormat. Terima kasih. Terima kasih kepada Hantuah Jaya saya sokong. Apa yang dicadangkan oleh Hantuah Jaya tadi bahawa sumbangan tidak harusnya bersifat lamsam atau one off semata-mata tapi ia lebih bersifat program. Sebagai contoh buat program atau membuat penggalakan supaya remaja-remaja yang berada di bandar balik ke kampung, mengusahakan tanah-tanah yang ada di kampung-kampung yang masih lagi banyak terbiar. Program-program penggalakan seperti ini bukan sekadar bersifat one off semata-mata tetapi lebih bersifat jangka masa panjang. Long term dengan izin, yang Insya Allah akan lebih memberikan impak yang lebih positif kepada mereka yang berada di luar Manda. Terima kasih kepada Hang Tuah Jaya. Saya pergi kepada. Boleh celah, boleh celah sedikit. Sila, sila. Serupa juga dengan soalan Bekas Menteri tadi Menteri. yang bertau di Hang Tuah. Uh, Baru-baru ini di uh, Department Statistik telah pun uh, katakan uh, kadar kemiskinan ini ialah 2208. Uh, saya nak tanya, uh, adakah ini diiktirafkan oleh Kabinet ataupun oleh Perdana Menteri? Yang kadar itu ialah kadar yang akan diikuti oleh mereka sekarang. Soalan ini penting sebab sekarang tiap-tiap negeri akan adakan bentangan bajet mereka. Kalau inilah kadarnya yang akan diiktirafkan oleh kerajaan, mereka akan adakan satu masalah besar depan mereka untuk mereka balance bajet mereka tentang kadar kemiskinan yang akan kita tentukan pada RM2,280. Bersetuju? Kang, sila. Tak, tak saya, saya, tak ada jawapan. Jawapan tu soalan tu untuk menteri. Jadi saya minta supaya menteri dapat mengambil perhatian dan dapat jawab okay. uh, soalan daripada bekas menteri tu Kuala Langat. Okey, minta laluan Selamat sikit ya. Terima kasih, Mas. Uh, isu kemiskinan ini memang kita banyak bicarakan daripada dulu. Dan dalam perbahasan terdahulu, saya pernah menyebut tentang keperluan untuk kita menilai semula bantuan tunai. Uh, kerana kalau, ialah, kalau dulu kita namakan dia BRIM, uh, selepas itu kita tukar jadi bantuan sehari hidup. Tapi uh, pengertian yang masih sama iaitu kita buat cash transfer atau lah pemberian tunai. Dalam pendekatan di peringkat antarabangsa, kita sebut bahawa antara kaedah yang lebih berkesan ialah kita memperkenalkan conditional cash transfer, iaitu pemberian tunai bersyarat. Misalnya kita tengok dalam situasi, kalau di luar bandar banyak kes-kes pelajar tercicir, tidak ke sekolah. Jadi untuk kita menggalakkan mereka bersekolah, kita mensyaratkan kepada ibu bapa sekiranya anak dia hadir ke sekolah mungkin 80% pada tahun sebelumnya, maka dia layak untuk terima certain amount uh, kalau dah hadir lebih banyak certain amount jadi itu kan memberikan insentif uh, selain daripada itu kalau di negara-negara Afrika biasanya yang dibuat ialah untuk mewajibkan uh, kata anak-anak pergi mengambil uh, suntikan uh, kata uh, bagi mengelakkan uh, mereka penyakit lah kerana uh, kita tahu dalam ke kebelakangan ni ada kumpulan-kumpulan uh, tertentu yang kan, cuba mencari uh, mengelak daripada mengambil suntikan untuk kesihatan. Jadi dengan cara itu bukan saja kita memberi tunai semata-mata yang setengah pihak tafsirkan sebagai satu um, kata pembelian undi ataupun pembelian sokongan tetapi kita juga dapat menyelesaikan satu masalah sosial yang lain. Cuma yang saya lihat dalam pengalaman yang lepas kita tahu bahawa kadang-kadang kerajaan tidak mahu melaksananya kerana bidang kuasa yang berbeza. Misalnya tadi nak ke sekolah ni di bawah KPM. Ha, kalau macam nak ambil suntikan vaksin, itu di bawah MOH. Manakala pemberian tunai ni di bawah MOF. Jadi seolah-olah kerana tidak mahu melakukan koordinasi, perkara itu tidak dilaksanakan. Jadi kita hanya uh, kekal dengan pendekatan lama pemberian tunai semata-mata. Dia pinta pandangan, Pak Mas. Terima kasih. Saya setuju dengan dia sebut oleh Kangar tadi, minta masukkan dalam ucapan saya. Satu pandangan cukup baik. Saya pindah dengan isu berikutnya, itu isu pertahanan. Datuk Iri Pertua, penilaian semula, penilaian semula perlu dibuat terhadap polisi pertahanan negara dalam mencapai objektif strategi pertahanan negara tumpuan jangan hanya tertumpu kepada aspek keupayaan perkakasan perang sahaja tetapi ciri-ciri bangunan -ciri modal insan malah lebih perlu diutamakan tanpa modal insan yang ampuh strategi yang tertulis indah di atas kertas hanyalah bersifat retorik indah khabar dari rupa tidak guna kita bercakap betapa gahnya kelengkapan perang yang kita miliki tetapi modal insan yang kita ada dari tentera yang lemah dari aspek semangat jihad sekali gerung untuk memburu mati syahid yang menjadi ganjaran kepada mereka yang mati pertahankan negara kekuatan sebenar sesebuah institusi ketenteraan ialah tentera yang takut kepada Tuhan iaitu God fearing hanya dengan dengan izin hanya dengan adanya jenis tentera sebegini kesempurnaan dalam semua aspek mampu dicapai dengan jayanya tentera yang hina angkatan tentera yang bila tiada lagi berkat dalam pengurusan ketenteraan kita maka jadilah kita satu angkatan tentera yang hina lemah hilang keberanian untuk melawan musuh Datuk yang terpertua justru sebagaimana kita maklum wabak COVID-19 telah memberikan kesan kepada pembangunan negara di pelbagai sektor dalam aspek pertahanan ini ia tidak boleh dipandang ringan kerana industri pertahanan negara yang melibatkan aset-aset tempur alat, alat ganti sistem penderia sistem persenjataan jentera peralatan elektronik pembekalan peluru banyak bergantung kepada original equipment manufacturer dari luar negara dengan izin. Sekala, secara amnya, semua negara di seluruh dunia turut padah akibat menanggung parah akibat COVID-19, di mana jaringan pembekalan dan pembuatan terjejas. Suasana sebegini perlu diberikan perhatian dalam menentukan bagaimana aset pertahanan negara dapat diselenggarakan, dioperasikan dengan baik. Saya ingin menyentuh isu pembinaan enam buah kapal literal combat ship, LCS, yang telah saya sebut berkali-kali ketika saya berada di barisan pembangkang dengan kos 9 bilion ringgit Malaysia yang masih belum diselesaikan di mana negara telah membelanjakan lebih 6 bilion ringgit Malaysia sedangkan sehingga kini tidak diketahui bilakah siapnya kita bukan sahaja membelanjakan wang rakyat tapi turut membazir tenaga menjejaskan imej industri pertahanan negara dan yang lebih utamanya menjejaskan pertahanan negara difahamkan pada tahun lalu ya Muhammad Senatul Laksamana, Laksamana Tuan Haji Imran dalam kapasitinya sebagai Presiden Persatuan Veteran TLDM pun melaporkan tentang perkara ini telah melaporkan perkara ini kepada SPRM pada saya rujuk laporan sinar harian 21 November 2019 kalau boleh kita ingin mengetahui apakah telah ada tindakan dan pertemuan oleh pihak SPRM sehingga ini belum kedengaran mereka terlibat di siasat atau didakwa. isu ini perlu diambil serius kerana isu yang sama telah berulang kali berlaku di syarikat yang sama ketika pembinaan offshore petrol vessel OPV pada tahun 90-an dulu mengakibatkan penggunaan wang rakyat beribu juta ringgit. Kementerian Pertahanan perlu lebih prihatin. Jujur, Menteri Pertahanan ada bersama kita. Saya fikir beliau boleh memberikan jawapan atas isu ini yang telah berlarutan yang begitu lama. Dalam keadaan sekarang diperhatikan kelengkapan perang kita terlalu banyak bergantung kepada sumber dan kepakaran asing. Industri pertahanan tempatan dilihat tidak mampu untuk mendokong keperluan tentera kita. Di kalangan negara-negara sekitar kita dilihat masih terkial-kial. Bukan sahaja kita tidak mampu. Di kalangan negara-negara sekitar kita telah mampu mengeluarkan sendiri perkakasan majornya dan semakin terkedepan teknologi mereka. Kita dilihat masih terkial-kial. Bukan sahaja tidak mampu membuatnya sendiri, bahkan untuk menyelenggara peralatan ini pun perlu bergantung kepada peralatan kepakaran dari luar. Saya fikir dan saya minta Muhammad Menteri dan Barisan Kabinet yang baru dapat memberikan perhatian terhadap apa yang telah saya nyatakan dalam isu pertahanan ini. Datuk ini pertua, kerajaan yang dibina, kerajaan baru yang baru dibina ini perlu untuk melihat kepada kebajikan rakyat sebagai agenda utamanya. Tidak perlu untuk menjadi kerajaan yang populis, menukar nama-nama sahaja tanpa mempunyai agenda yang besar terhadap kebajikan rakyat. Agenda-agenda yang baik program-program yang baik yang telah dilaksanakan oleh kerajaan terdahulu kita teruskan saya ingin mengambil perhatian Dewan setakat manakah penguatkuasaan larangan merokok sebagai contoh di premis-premis restoran dan kedai-kedai makan tidak perlu dinafikan bahawa sehingga pada hari ini dilihat peraturan dan kuatkuasaan itu semakin longgar seolah-olah peraturan itu hanya dikuatkuasakan pada ketika tertentu sahaja tetapi pada hari ini ia seolah-olah dipandang ringan dan seolah tidak Orang yang melakukannya dilihat sebagai tidak bersalah. Sebagai orang muda punya anak-anak kecil sebagai contoh. Kita begitu terhuris tiris hati bila makan di kedai, restoran sebagai contoh. Ada yang merokok tanpa melihat kiri dan kanan. Ini suatu situasi yang penting. Walaupun isu ini mungkin remeh. Tetapi agenda besar yang ingin saya sebutkan ialah perkara-perkara yang positif yang telah dilaksanakan, yang telah diutarakan sebelum daripada ini tidak perlu untuk kita ketepikan atau tidak perlu untuk kita kita hentikan pengkuasaannya semata-mata kerana mungkin kita rasa ini bukan agenda daripada kita. Selain daripada itu beberapa perkara juga perlu untuk diberikan perhatian. Saya dengar tadi jawapan daripada menteri berkenaan dengan pilihan raya PBT sebagai contoh. Pilihan raya PBT ini saya yakin bukan merupakan agenda kerajaan perikatan nasional. Justru saya minta supaya kerajaan yang ada dengan coalition pelbagai pihak yang dulunya kita bertembung di dalam pilihan raya dapat duduk secara secara rasmi secara uh, dapat bincang bersama. Adakah pilihan raya PBT ini perlu kepada kerajaan kepada rakyat yang ada pada hari ini? Saya yakin bahawa jika dilihat kepada coalition ataupun dilihat kepada pembahagian uh, rakyat yang berada di bandar, di luar bandar dan sebagainya pilihan raya ini bukan merupakan satu keutamaan walaupun termasuk di dalam manifesto Pakatan Harapan yang bertanding dalam PRU ke-14 yang lepas. Laluan Pak Mas. Sila. Uh, saya dengar jawapan Menteri pagi tadi ketika soalan, menjawab soalan. Dia sebut dengan jelas timeline dia. Dia akan buat pilihan tempatan pada pertengahan tahun 2021. Pak Mas berhujah bahawa mengadakan pelan kerajaan tempatan ini bukan polisi kerajaan perikatan nasional yang mana satu sebenarnya itulah saya, saya kata kita kena kaji boleh Ma saya saya kacelang. minta supaya dikaji isu yang balik yang sama. polisi ini isu yang sama local Sila. election saya nak tanya uh, akan saya akan berkenan dengan uh, tujuan local election ataupun PBT tersebut dan uh, seperti yang telah pun ditanya oleh rakan saya tadi, ada yang mana satu diambil uh, keutamaan oleh Kerajaan Perikatan Nasional Adalah uh, Menteri telah pun membuat kajian dalam perkara ini, kajian yang mendalam Yang menunjukkan bahawa terdapatnya kebaikan untuk mengadakan local election tersebut Yang telah pun seperti uh, diadakan dalam tahun 60-an A third vote is most important Adakah kajian telah pun dibuat oleh kerajaan perikatan uh, untuk uh, menangani isu ini uh, yang menimpulkan yang telah pun disimpulkan oleh uh, menteri tadi pagi ta tadi adakah kajian telah pun dibuat Terima kasih Bukit Glogo ya saya juga ingin bertanya dengan soalan yang sama setakat manakah kajian telah dibuat oleh kerajaan yang telah pun membuat kesimpulan dan timeline yang begitu jelas untuk mengadakan pilihan raya PBT yang telah disebutkan tadi. Dan saya berdiri di sini untuk menyatakan bahawa pilihan raya PBT itu bukan satu keperluan pada hari ini. Dan itulah penegasan yang telah kita sebut berkali-kali di dalam ucapan kita di parlimen ini. Dan pendirian itu tidak berubah. Prinsip itu tidak berubah sama sekali. Dan kita minta kerajaan yang ada supaya dapat mengkaji semula polisi ini. Dan polisi yang diputuskan itu hendaklah secara collective responsibility yaitu tanggungjawab bersama yang dipikul oleh kerajaan. Dan saya yakin insya-Allah menteri dapat memberikan perhatian. Terima kasih kepada Bukit Gulugo. Pasir Mas, Pasir Mas. Lebah Pantai. Pasir Mas. Jo baru nak masuk pas Ya? Lah. <laughs> Lebah Pantai. Terima kasih. Terima kasih Datuk Yang Tua. Terima kasih sahabat saya Yang Berhormat Pasir Mas. Ringkas saja. Dalam satu laporan media disebut bahawa kos untuk mengadakan pilihan raya uh, kerajaan tempatan ini adalah sekitar RM2 juta ringgit untuk satu PBT dan jumlahnya bagi seluruh negara adalah 308 juta ringgit. Pada pandangan pasir mas, adakah ini satu jumlah yang yang uh, wajar dibelanjakan uh, untuk tujuan mengadakan pilihan raya? Uh, apa pandangan yang Mohd? Terima kasih, Lembah Pantai. Ya, saya bukan bercakap soal kos kalau kalaupun kos itu tinggi tapi kalau ia berbaloi ia tidak masalah menjadi masalah untuk dilaksanakan kita bercakap soal prinsip dan pada prinsipnya bukan soal kos tapi soal keperluan dan implikasi daripada pilihan raya PBT itu yang saya kira memberikan kesan yang bahaya terhadap demografi penduduk di Malaysia pada hari ini Masih mas, sikit lagi Enggak celahan Masih mas cukup uh, sikit eh, sikit kalau saya, saya saja saya sebenarnya tekun mendengar ucapan Pak Semas dan tadi Pontian saya dapat melihat Pontian Amno menyuara ucapan dia mengandungi banyak perkara polisi yang mewakili pendirian Amno. Tadi ya banyak. Kota, Sosma, khidmat negara ada 55 cadangan. Misi apa nama Salman Center dan sebagainya. Kemudian Pasir Mas bercakap tentang pendirian PAS mengenai tak setuju pilihan raya kerajaan tempatan. Kita tengok eh. Polisi Perikatan Nasional ni apa sebenarnya? Terhadap perkara-perkara ni apa dia? Ya. Itu yang kita nak nak sebab Perikatan Nasional kalau kita bercakap soal polisi mesti tunjukkan di luar okay, ya? polisi yang rakyat boleh faham elok-elok. Ni baru menteri ucap pagi tadi akan teruskan timelinenya jelas Pasti Mas kata kena bincang balik. Tadi Pontian kata hidupkan balik pusat keamanan Salman. Kau masa itu Menteri Pertahanan bawa kertas jemaah menteri pagoh duduk dalam kabinet. Keputusannya bukannya kota raja, keputusannya keputusan jemaah menteri. Ada alasan waktu itu. Pontian boleh cadang kepada Bro bawa kertas jemaah menteri kemudian hidupkan balik Apakah pertimbangan waktu itu kita bincangkan soal kerajaan Saudi yang hantar tentera serang Yaman. Apakah itu ada keputusan jemaah menteri dan sebagainya. Menteri luar faham. Tapi perbahasan setakat saya dengar ni, saya tak beralih tempat duduk. Saya tengok bersimpang siur polisi mana yang Perikatan Nasional nak bawa kepada rakyat. Ya, itu. Jadi biar ada clarity, biar ada clarity barulah seronok kita bahas. Terima kasih. Terima kasih Kulim Bandar Baru yang pastinya polisi yang dibuat ini adalah polisi yang terbaik untuk rakyat dan akan dibincangkan dari masa ke semasa. Ia tidak perlu dibukukan, dikempengkan, diceramahkan, kemudian dimungkiri. Ia tidak semestinya begitu. Tapi Kulim Bandar Baru saya hormat Masih, mas. sebagai... Uh... Pak Sik Mas, boleh menjelaskan sikit? Sila, Pak salah. Salak. Sikit saja. Apa yang disebutkan oleh Menteri itu Menteri apa yang disebutkan oleh backbenchers, penyokong kerajaan itu peranan penyokong kerajaan tidak semestinya kita menyokong membuta tuli peranan kita di sini sebagai backbencher, umpamanya saya ada benda yang saya tak setuju dengan menteri saya kena cakap, apa ada masalah that is being democratic that is a good government yang sanggup mendengar pandangan daripada orang-orang yang kecil macam kami ni. Makasih. Terima Makasih Terima Paksi Salah. Baik, uh, saya kira sebenarnya isu ini telah jelas dan kita tahu bahawa dan kita akui bahawa kerajaan yang kita bina ini ialah merupakan satu uh, majoriti yang tidak bertanding dengan satu proksi yang sama di dalam pilihan raya umum yang lepas. Sudah pasti di sana berlakunya polisi-polisi yang tidak selari di antara satu sama lain. Yang boleh dibincang dari masa ke semasa. Dan perbincangan itu dibuat melalui suara-suara yang kita nyatakan di sini. Termaktub di dalam hasad parlimen. Dan insyaAllah akan diberikan perhatian oleh jemaah menteri dari masa ke semasa. Dan saya tidak nampak itu merupakan suatu perkara yang besar yang boleh menggugat kerjasama di dalam kerajaan perikatan nasional ini insyaAllah. Datuk yang dipertua saya juga ingin merakamkan dalam ucapan ini saya ingin merakamkan tahniah kepada semua frontliners yang telah pun membantu yang telah menjadi barisan hadapan membela membela negara ini ketika mana kita berdepan dengan wabak pandemik COVID-19 pada bulan Mac yang lepas yang mencapai tahap tertinggi yang kronik yang tahap kronik pada masa itu mereka yang terdiri daripada pihak doktor, polis, tentera, guru dan lain-lain yang juga boleh diibaratkan sebagai frontline. Golongan guru sebagai contoh yang terus tegar untuk membuat kelas secara online dengan izin dalam talian. Baru kita kenal apa itu Zoom, apa itu Google Meeting dan sebagainya. Ada guru-guru yang baru tahu macam mana nak buat kelas online dan sebagainya. Dan ia merupakan suatu dalam erti kata lain, hikmah yang tersembunyi di sebalik bencana yang telah pun berlaku dalam negara kita ini. Kita dapat melihat bagaimana pentingnya talian internet dalam negara kita yang dapat dilihat kepentingannya sehingga melibatkan pengajian-pengajian secara online dan sebagainya. Saya minta supaya pihak kerajaan dapat memberikan perhatian yang sebaik mungkin. Jangan sampai Masya ada Putin. pelajar kita memanjak pokok untuk mendapatkan talian barulah kita pergi untuk nak menyelesaikan isu masalah talian internet so, uh, di lokasi sahabat tersebut. saya Pasir Putih menyentuh tentang polis tadi saya ingin dapat apa semas mahukan saya sila jelutuh a dulu masa kita memerintah menyentuh tentang polis uh, kita lihat Yang Berhormat Yang Berhormat di sebelah sana a uh, Yang Berhormat sendiri termasuklah rantau panjang membela nasib seorang bekas anggota bomba Allahyarham Adib bin Muhammad Kasim di mana Pakatan Harapan dituduh kononnya tidak mengambil tindakan terhadap pihak-pihak yang terlibat orang-orang yang terlibat tidak dihadapkan ke mahkamah dan seolah-olah menyalahkan Pakatan Harapan soalan saya sekarang kita lihat pengumuman oleh Ketua Polis Negara 2-3 hari yang lalu yang melanggar inquest keputusan inquest mengatakan bahawa tidak ada seorang pun yang melihat almarhum Adib ini dipukul dan dibunuh. Apakah yang mohhormat bersetuju dengan saya bahawa nasib keluarga almarhum Adib ini perlu dibela dan Adib kematian beliau perlu dibela. Dan kita perlu cari kelubang cacing orang-orang yang bertanggungjawab. Apakah pendapat yang mohhormat dan bolehkah kita minta menteri yang berkenaan untuk mengambil tindakan-tindakan tegas supaya kita membela keluarga Al-Riham Adib dan kematian beliau juga harus dibela. Apa pendapat yang berhormat? Terima kasih. Terima kasih, Jelutun. Saya memang nak sebut mengenai isu Adib ni. Allah Yarham Adib nak sebut dalam ucapan saya. Terima kasih, Jelutun ni ada simetri dengan saya. No, no, terima kasih. Ya. Terima kasih. No, saya, saya, saya okay. cukup, cukup. saya cuma ingin mengatakan bahawa kita tidak boleh menyalahkan sesiapa. Tetapi Pakatan Harapan akan terus memastikan bahawa keluarga Alayaham itu dibela dan nasib Alayaham Adit juga dibela. Terima kasih. Cuma saya nak betulkan sikit fakta dalam ucapan jelutung tadi. Apa yang kita tidak puas hati dalam sesi yang lepas ialah apabila kenyataan bekas peguam negara terlebih dahulu menyatakan Allah Yarham Adib tidak dibunuh, mendahului inquest yang telah ditubuhkan isunya di situ. Jadi bukan isunya kita nak salahkan sesiapa yang bertanggungjawab tidak tapi isunya ialah kita mahu bahawa keputusan inquest itu perlu ditunggu dan perlu dihormati itu saja ada yang hormat yang saya memaham ini memaham saya setuju memaham. bahawa menteri berkenaan harus diberi uh, arahan ataupun nasihat bahawa orang-orang yang bertanggungjawab itu perlu dihadapkan ke mahkamah dalam masa yang terdekat terima kasih kepada Julutong saya itu boleh serah kepada menteri dan siasatan sedang dibuat kita juga ingin menyebut di sini saya juga ingin minta kerajaan supaya memberikan fokus terhadap terhadap kes Allahyarham Adib ini yang sehingga kini masih belum lagi dia kita melihat penyelesaiannya dan siasatan kita tahu melalui laporan media siasatan sedang dibuat siasatan sedang dijalankan tetapi kita mahu supaya ia perlu diberikan penekanan supaya Allah yarham adib ini kematiannya dapat dibela dengan seberapa segera dan keluarganya berpuas hati dengan apa yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan. Jadi itu saja saya minta supaya kerajaan dapat memberikan perhatian kerana ia merupakan salah satu penghargaan kita kepada mereka yang tergolong ataupun termasuk di dalam golongan frontliners, doktor, polis, tentera, bomba dan sebagainya. Terima kasih. Untuk Datuk Yang Dipertua saya juga ingin uh, merujuk kepada, saya juga ingin memberikan pujian saya atau memberikan kredit saya kepada beberapa usaha menteri yang telah pun. Sila, Batu. Yang berhormat tadi ada tekankan berkenaan pentingnya untuk kita membantu anak-anak muda, friendliners dan anda juga bincangkan soal capaian internet. Kita tak nak lagi kes Vivona Musibin di mana dia terpaksa panjat pokok untuk dapat capaian internet dan hanya apabila cerita dia diviralkan akhirnya TM ambil maklum dan akhirnya membawa internet ke kampungnya di kampung Sepetalang Pitas. Persoalannya bawah kerajaan lepas kita telah pun memperuntukkan 21.6 bilion ringgit melalui belanjawan 2020 untuk memastikan bahawa capaian internet dapat ditambah baik melalui dengan izin National Fiberization Connectivity Plan. Dan pada masa yang sama, dana khas berjumlah RM250 juta ringgit Malaysia untuk memastikan capaian internet bukan sahaja di kawasan bandar ataupun di semenanjung tetapi khususnya di kawasan luar bandar di Sabah dan Sarawak. Saya berharap bahawa ada usaha bipartisanship untuk memastikan bahawa dana ataupun jumlah dana ini diteruskan supaya akhirnya capaian internet itu dapat dirasai di kawasan bandar, luar bandar khususnya di negeri-negeri Sabah dan Sarawak. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Muah masukkan ucapan Muah dalam ucapan saya. Terima kasih. Dato' Yang dipertua, Pertua, saya berpindah kepada isu yang berikutnya ah. iaitu Bahar Pasir Mas. Uh, saya rasa, apa ah. buat Syahlam. Sekali ini ya sebagai Syahlam. Kita <tuh> bersidang lama ya yang uh, Dato' speaker takkanlah bagi sekali je. <tuh> saya tertarik dengan ucapan uh, yang Berhormat Pasir Mas berhubung dengan kes uh, uh, arwah adib ya? dan bagaimana kita sememangnya perlu melakukan siasatan secara terperinci untuk menentukan bahawa keadilan itu tertegak bagi beliau dan keluarga beliau ya? itu memang satu peristiwa yang amat menyayat hati dan uh, kami uh, cukup terkilan dengan isu itu dijadikan satu isu perkauman yang heboh di social media tanpa adanya apa-apa fakta sehingga menimbulkan kebencian terhadap kerajaan Pakatan Harapan yang sedang berusaha sedaya upaya untuk mencari fakta dan bertindak adil dalam kes ini ya dan uh, kita melihat bahawa sekarang ini selepas uh, berubah kerajaan yang mana di antara fakta-fakta uh, uh, menuntut supaya kerajaan Pakatan Harapan ini dijatuhkan ialah kerana uh, Pakatan Harapan tidak memberi keadilan kepada arwah adib, uh, perkauman dan sebagainya. Tiba-tiba uh, uh, sekarang ni saya mendengar yang berhormat Pak Simas uh, bercakap dengan tenang, uh, bercakap dengan baik lah kita bertindak dengan adil. Siasat betul-betul. Alhamdulillah lah. Ya? Aa, tak ada datang berapi-rapi ni. Apa ni? Ya? Tuntut keadilan untuk adib, Ya? Aa, bunuh mereka apa ni. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ya? Aa, dah waras. Setelah gila seketika. Apa pandangan Pak Sima? Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Syahalam. Saya semasa berada di pembangkang pun beginilah saya bercakapnya saya rasanya berubahnya Shah Alam. Dulu Shah Alam ada di pihak kerajaan sebagai menteri, Shah Alam di pembangkang lain pula nada cara percakapannya. Jadi saya, saya sokong pasti Mas. Biar siasat dengan adil. Saya sokong tak pernah saya menggunakan perkauman. Itu di antara sebab saya tinggalkan PAS. Ya Datuk Speaker ya. Ha, kerana PAS pun dah bawa nada perkauman Melayu Islam, Melayu Islam dan sebagainya. Yang tidak selari dengan apa yang telah diperjuangkan oleh Allah yarham Guru ni Aziz ya ha inilah kita harap bahawa PAS boleh menjadi waras walaupun kembali sebagai pembangkang satu ketika kelak terima kasih terima kasih mas terima kasih cukup jurutong saya nak jawab saya, saya tanya satu saja saya nak satu, satu satu saja satu. kenapa tidak dalam ucapan kita beri perhatian kepada isu Allahyarham Adib dan tunggu sehingga saya bangkitkan perkara itu. Walhal dulu masa menjadi pembangkang. Menteri dah jawab dah. Walhal Menteri dulu dah masa jadi pembangkang. Sentiasa pas memainkan isu ini. Mengapi-apikan sentimen. Supaya rakyat benci terhadap Pakatan Harapan. Kenapa tak bangkitkan isu tentang Al-Ariaham Adib. Uh, perkara yang menimpa keluarga beliau dan beliau masa ucapan. Kenapa tidak? Bukankah PAS benar-benar benar-benar ingin tahu apakah yang berlaku kepada beliau ataupun cuma memainkan isu ini hanya untuk membangkitkan kemarahan rakyat terhadap pakatan harapan jelutong terima kasih jelutong jelutong hanya boleh bangkitkan saya tak bangkit dalam ucapan seketika selesai ucapan saya selagi belum selesai ucapan saya premis jelutong saya tak bangkitkan dalam ucapan tak terpakai kerana saya sudah ada dalam poin saya untuk bangkitkan dalam ucapan saya saya kira jelutong boleh faham uh, premis ini dan uh, Uh, syahalam, tadi bangkit soal uh, ketenangan, tenang dan sebagainya. Ya kita sentiasa tenang. Bagi kita, kalaulah soal itu sekadar dituduh semata-mata ia tidak boleh dijadikan dituduh, dianggap sebagai bersalah melalui persepsi. Pas juga menjadi mangsa persepsi. Dulu kami dituduh terima 90 juta daripada era Barisan Nasional sampai Pakatan Harapan sampai sekarang tak ada pun yang bukti kami terima 10 wujud 90 juta tidak ada bukti jadi mangsa persepsi ini adalah merupakan pas dulu mas telah menerima soal uh, masalah atau menerima uh, implikasi daripada persepsi yang telah disebarkan saya mas, kira cukup, boleh Pak Simas Pak saya kira chukura Pak Simas boleh boleh ya ha. Tak pernah lagi saya, tak pernah lagi. Ini berdekat. semua pemimpin senior tak tak guna kalau tuan-tuan. Boleh ah, boleh lah. Okey, terima kasih. Boleh eh? Okey, terima kasih kepada Pasir Mas. Bang seminit je. Okey, tak apa. Pasir Mas terima kasih. Pasir Mas memangkan isu 90 juta. Saya pun bersetuju dengan yang Pasir Mas. Nampak nada ni lebih rasional hari ni lah. Eh. Jadi saya nak tanya, kalau betul PAS di fitnah, kenapakah semasa saman di um, di England tu, ditarik balik kes oh, itu? Kenapa? Kalau betul kita benar, kita lawan sampai kita dah rasa akhir baru betul. Oh nama jihad. Ha, apa apa pandangan? Ha, lepas tu kena bayar pula ni, kena bayar 1.4 juta. Ha, lepas tu report dia dah macam-macam. Kenapa tak balik? Kes ni kan kuat kan? Amno suruh ke? Soal tarik balik itu bukan menandakan pas mengaku bersalah. Tidak. Ia tidak semestinya kita mengaku bersalah. Dia ada, dia ada yurannya, dia ada legal fee yang terpaksa kita tanggung. Dan Lagi tu jangan tak aman awal-awal lah. PAS bukan merupakan parti kerajaan yang boleh untuk nak menanggung yuran yang begitu mahal yang menyebabkan Sepang buat kesimpulan bahawa kita telah melakukan perkara tersebut. Ini satu premis atau prinsip yang salah mas, yang telah diutarakan oleh Sepang. Bagi kita, setiap yang dituduh bersalah masih belum dapat parti bersalah bayangkan setelah politik beberapa menteri telah pun dituduh sebagai bersalah adakah kita nak katakan mereka bersalah? tidak, prinsip kita setiap yang disiasat, dituduh masih belum boleh dikatakan bersalah selagi mana mereka tidak dibuktikan sebagai bersalah Mas, prinsip itu kekal kalau saya boleh menjelaskan sekejap saja Ya, last sekejap eh. Eh, ini bukan soal pas ataupun amanah di sini uh, tetapi saya kagum dengan Pak Simas kerana saya ingat apabila saya di kementerian beliau ada sukan dia sangat proaktif untuk memperjuangkan isu anak muda, khususnya dalam meminda perlembagaan untuk mengembalikan hak mengundi kepada anak muda dalam lingkungan 18 ke 21 tahun. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada uh, Tuan Yang Dipertua, Speaker yang pada masa tersebut bukan pengurusi isi, saya boleh katakan di sini, tanpa bantuan beliau mustahil perkara ini dapat direalisasikan dan saya masih terhutang budi kepada beliau. Persoalan saya, uh, Pak Semas um, apa yang telah pun diumumkan oleh EC uh, adalah pelaksanaan atau penguatkuasaan undi 18 perlu bersekali dengan undi automatik seperti yang dipersetujui oleh blok pembangkang pada masa tersebut dan anggarannya uh, paling lambat pada Jun tahun depan adakah kerajaan pada hari ini dan saya berharap Pasimas masih berpendirian yang sama untuk memperjuangkan dan mempertahankan pindaan perlembagaan telah pun diluluskan bersekali dan bersama dalam Uh, Dewan Rakyat ini. Terima kasih. Terima kasih. Mua, kita bersetuju sikit. bukan setakat dua per 3, bahkan sebulat suara. Pada ketika itu, meminda perlembagaan, memastikan undi 18 dan pengundian automatik dapat dilaksanakan. Seterusnya, bakinya terpulang kepada Suruhanjaya Pilihan Raya untuk melihat daripada aspek-aspek teknikal bagi membolehkan ia dilaksanakan. Terima kasih kepada Mua. Tuk Datuk yang dipertua. Pasti Mas. Sikit. Saya ada dua minit lagi. Datuk. Boleh sikit kalau boleh. Pendek saja. Kalaulah yang bapak pasemas, ya, setuju dengan saya. Kalaulah pas membayar hanya legal fees untuk pas, itu satu hal. Tetapi yang dibayar oleh pas adalah kedua-dua legal fees. Itu menandakan pas menerima semacam menerima kesalahan. Itu perlu dipaham dari sudut undang-undang. Itu terlalu teknikal untuk saya jawab kalau senang. Masih so, bah, 15 saat. 15 saat. Tak, tak boleh dah. 15 saat je. Saya perlu masa untuk menjawab persoalan-persoalan teknikal seperti itu. Pasti 15 saat. Pasti bas satu satu tak lah, tak saya ada lima saat. 5 saat, 5 saat, oh, 5 saat. 5 saat. saat 5, saat, 5 saat, so, Saya dah bersedia uh, melanjutkan tolong, masa saya. Tolong um, saya Boleh. rasa Wabi pasti mas kesetukan masa ya. Yeah. dia tidak eh. mahu mem memberi laluan. Tapi bagi dia, bagi dia. Teruskan dah, uh, teruskan dah yang mana tadi saya mas. Ah. diberikan dua jam. Ya. Yeah. Saya minta satu jam. Boleh tak silakan. saya minta balik satu jam? Silakan, ya, saya. silakan. Saya. Boleh tuan speaker saya telah ah, sikit Speaker je. kata sikit boleh sikit je. sikit je tuan speaker Boleh eh Sikit je Ok terima kasih Saya nak tanya kepada Tadi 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 YB Pasir Mal Dia cakap pasal Seseorang tidak Boleh diberi kesalahan Tidak Seseorang dianggap tidak bersalah kecuali dia bertingkat salah. Ini panggil presumption innocent eh. Saya tahu dalam Islam mereka kata al-aslu baratu al zimah. Ni kita dah tahu semua. Tapi adakah apa ni asimah sedar kalau kita belajar undang-undang, itu presumption itu dalam kes jenayahnya. Kes civil tak macam itu. Yang kes di England tu kes di melibatkan kes civil, saman civil bukan jenayah. So kalau pergi mahkamah, you are hujah presumption innocent, awal-awal lagi dah kalah. Jadi apa pandangan? Sikit ya Pak Mas, 15 saat. Saya minta kat speaker tambah 1 2 minit. Tambah satu, siap, tak tambah ya? Tak saya bercakap soal prinsip pandangan masyarakat terhadap PAS menghukum kami telah menerima 90 juta. Bukan soal kes tersebut. Bukan soal kes itu. Kes itu mempunyai prosedur yang tersendiri yang sudah pasti dapat ditangani oleh pihak-pihak yang berkewajipan. Tapi dari isu pandangan masyarakat terhadap PAS macam mana kita telah di, Fitnah dan diberikan persepsi menerima dana tersebut. Itu isunya. Dan kalau nak kira sudut persepsi, kami juga boleh menyatakan persepsinya sama. Mereka yang dituduh, ditangkap, disiasat oleh SPRM, semuanya. Sebab tak, tak ikut masalah. pesan Tok Guru Nik Aziz. Jangan berkawan dengan UMNO. Terima kasih, Pak Cik Mas. Tadi sebenarnya terheret isu PAS 80 juta, 90 juta ni. Bila jelutong membawa tentang isu kematian arwah adib. Baik jadi cara Passim Mas jawab ni ialah bahawa pas pun terkena persepsi. Jadi maksudnya Passim Mas setuju bahawa isu Adib ni sebenarnya hanyalah isu persepsi. Ya atau tidak? Bagi bagi kami soal Allahyarham Adib dulu kita telah menyatakan dengan jelas bahawa kita tidak setuju dengan pandangan peguam negara yang telah mendalui inquest tidak pernah kami sebut bahawa orang tertentu, individu tertentu telah bertanggungjawab terhadap kematian adib. Orang ini bertanggungjawab. Tidak. Tetapi kita tidak setuju dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh peguam negara. No, dan Muhammad. pada masa itu, kerajaan Sekarang, tidak mempertahankan. Sekarang ketua polis negara mengatakan bahawa tidak ada saksi yang nampak. Apa pandangan yang Muhammad? Baru-baru ini, dua hari yang lalu, ketua polis negara mengatakan bahawa tidak ada orang yang melihat, memukul dan mencederakan sehingga kematian uh, arwah adib. Apa pandangan yang berhormat? Tidak ada orang yang melihat belum ten, belum belum pasti bahawa ia tidak dibunuh. Itu saja. Ketua polis negara tidak Sebab itu saya katakan kita perlu minta ya, menteri berkenaan supaya tindakan diambil. Itu adalah pendirian kami dulu kini dan selama-lamanya. Ya, kami saya setuju dengan pandangan Jurutun. Dah betul dah, betul dah. Kita minta supaya tindakan diambil dengan segera. So, tidak ada masalah. Kan? Terima kasih Jurutun. Tuan yang di ini Pertua. Saya pindah kepada isu yang berikutnya saya rasa saya saya tidak sampai uh, sejam saya perlu hanya sekitar beberapa minit saja lagi untuk menamatkan ucapan saya. Untuk yang berikutnya Datuk Iri Pertua, saya ingin pindah kepada isu FELDA. FELDA boleh diibaratkan seperti mana lombong emas kepada negara. Dan kita tahu bahawa inilah dia potensi FELDA. FELDA merupakan lombong emas kepada negara dan FELDA kini telah membangunkan 112,635 peserta di tanah di 317 tanah rancangan dengan keluasan 490,000 hektar. Felda kini berusia 62 tahun. Bermula dengan 616 peneroka yang pertama menjadi perintis kepada Felda Luar Bilut pada tahun 1958. Berdepan dengan cabaran halangan yang tidak sedikit pada masa itu. Tetapi setelah enam dekad berlalu, masih terdapat banyak isu yang berlenggu peneroka Felda pada kali ini. Kita mahu supaya kerajaan melihat dengan begitu serius isu-isu yang -isu melibatkan peneroka felda. isu hutang peneroka yang tidak munasabah dan tidak jelas hutang peneroka yang tidak munasabah peneroka tak tahu pun kadang-kadang mereka berhutang mereka tanda tangan dokumen dalam keadaan mereka tidak tahu pun apa dokumen yang mereka tanda tangan akhirnya mereka terbelenggu dengan hutang isu warisan harta yang tidak tidak selari pun dengan undang-undang faraid Islam apatah lagi dengan undang-undang sivil -undang sebagai contoh seorang peneroka yang punya 10 orang anak Sebagai contoh hanya boleh menamakan dua orang anak sahaja sebagai pewaris kepada tanahnya. Allah merupakan satu ketidakadilan yang telah pun berlaku sejak begitu lama. Isu penyata pembayaran hasil sawit, isu rumah generasi kedua, isu pengangguran dan migrasi generasi kedua dan juga masalah sosial. Saya pohon supaya kerajaan pada hari ini Bukan sahaja perlu mengusahakan solusi terhadap semua permasalahan ini, bahkan perlu memastikan ruh generasi awal peneroka diwarisi oleh anak cucu mereka. DNA awal peneroka, semangat awal peneroka itu perlu diwarisi oleh generasi kini. Peneroka ini ialah merupakan perintis, sang pemberani, suka kepada cabaran. Itu tagline yang diperkenalkan oleh kerajaan sendiri ketika sambutan hari Felda beberapa hari yang lepas. Saya mahu supaya ini dijadikan sebagai realiti, dilontarkan sebagai menjadi praktikal yang diusahakan oleh kerajaan. Selain daripada kerajaan dan pengurusan Felda, kita juga suka untuk merakamkan perhargaan kepada NGO-NGO dan organisasi yang terus bersama dengan denyut nadi warga Felda. Seperti jawatan kuasa perunding peneroka, JKPP, Koperasi Pemodalan Felda gerakan persatuan wanita Felda, pertubuhan kami anak Felda, Majlis Belia Felda Malaysia, pertubuhan generasi warisan kebangsaan, generasi dan kerajaan perlu menjalinkan hubungan yang aktif dengan NGO-NGO yang telah pun aktif yang begitu lama yang membela anak-anak Felda bergerak seiring dengan kementerian dan juga pengurusan Felda. Kerajaan dan pengurusan FELDA perlu mendapatkan pandangan, teguran dan pandang sisi NGO yang dekat dengan warga FELDA. Kita semua mengharapkan FELDA di bawah kerajaan perikatan nasional agar terus maju, makmur dan sejahtera datuk yang dipertua saya juga ingin menyentuh secara sepintas lalu bagaimana isu-isu yang melibatkan guru duka lara yang telah berlaku sejak begitu lama guru-guru yang bertugas di Sabah dan Sarawak sebagai contoh pemasalahan yang melibatkan iji tukar yang telah saya sebut di Dewan yang mulia ini sejak begitu lama apakah penyelesaian yang telah pun dirancang oleh Menteri Pendidikan Menteri Kanan Pendidikan pada hari ini untuk menyelesaikan isu ini Begitu juga isu-isu yang melibatkan kawasan saya di Pasir Mas. Saya mahu supaya dapat diberikan perhatian jalan-jalan persekutuan yang telah pun tidak dibaiki begitu lama. Jalan daripada Pasir Pekan, jalan daripada Kutan Tendong sehingga Bandar Pasir Mas yang telah pun uh, berlubang sana sini yang mengakibatkan kemalangan jalan raya yang tidak sedikit. Saya mohon supaya Kementerian Kerja Raya dapat memberikan perhatian yang khusus, khususnya bagi memastikan. Kebajikan rakyat di pantai timur dan juga di kawasan Demas. saya ini dapat diberikan Mas. perhatian. Kapa? Kapa? Sila kapa. Sikit dah. Terima kasih. Datuk Speaker. Meneliti daripada keinsafan Pasir Mas yang begitu uh, uh, perhatian tentang masalah di Pasir Mas. Baru, Baru ini saya melawat sahabat saya dan saya mendapat um, banyak maklumat terutama di kampung Kalu dan di sebelah dengan gelang emas kampung gelas emas apa yang saya lihat ialah air yang begitu uh, kritikal yang berlaku di Kelantan itu amat mendesak untuk dia di, di, diberikan rawatan air yang baik supaya ianya akan dapat dinikmati oleh rakyat Kelantan keseluruhannya yang kedua kalau boleh pasti emas, bersetujukah dengan saya kita minta uh, luar bandar kementerian luar bandar untuk memastikan mana-mana rumah yang begitu uzur, yang begitu usang, yang tidak memungkinkan manusiawi duduk dalam rumah itu, diberikan peruntukan untuk mereka mendapat keselesaan hidup, terutama sekali di hujung-hujung kampung yang saya lihat bersempadan dengan Sungai Golok. Apa yang saya minta, Pak Simas, kita terpaksa uh, me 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 menepikan, meminggirkan politik, tapi kita berfikir ke arah manusiawi yang memerlukan pertolongan apakah Pasir Mah bersetuju dengan saya untuk mengheret kementerian dalam pengenteraan luar bandar dan juga bersama-sama dengan Menteri Air untuk membantu, mengangkat keselesaan masyarakat atau rakyat Kelantan, terima kasih terima kasih, kapal jauh kapal mengembara ke Pasir Mas masuk Pasir Mas tak bagi salam pada saya walaupun demikian saya setuju dan kampung yang dikunjungi oleh kapal saya pun tengok dalam Facebook, makalan air masih belum sampai, Datuk Menteri jadi saya rasa, saya minta supaya, Muhammad menteri yang ada bersama dengan kita, dapat sama-sama uh, memberikan perhatian kepada isu bekalan air yang bukan sahaja tidak ada, tapi sampai pun tak ada di, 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 di bekalan dan, dan juga kampung, kampung yang berhampiran dengan sungai Golok ini yang juga mengalami masalah mas. uh, tebatan banjir yang saya kira, lawatan menteri, saya terima kasih kepada Muhammad menteri yang sudi ah. berkunjung ke Rantau Panjang dan Pasir Mas baru-baru ini, memberikan penekanan supaya tebatan banjir dapat dilaksanakan dapat dibuat dengan segera terima kasih datuk ini pertua Pasir mas mohon menyokong terima kasih terima kasih yang berhormat panggil mas